Okey, so pada 11 bulan 12 2020, iaitu hari yang paling istimewa bagi para gamers, iaitu adalah hari tarikh pelancaran rasmi PS5 iaitu PlayStation 5 di Malaysia. So bagi siapa-siapa yang tak tahu, PS5 ada mengeluarkan dua variasi, iaitu dua version yang berlainan, iaitu PS5 Digital Edition dan PS5 Standard Edition. PS5 Digital Edition dengan Standard Edition bezanya tak ada optical CD tu lah, iaitu Blu-ray yang kita masukkan CD dalam PS4 tu lah. So itu je yang tak ada. Harga jualan rasmi di Malaysia PS5 Digital iaitu RM1,869 dan PS5 Standard pula dijual pada harga RM2,299 lah. So harga kita nampak kat situ dalam beza 4 atau lebih, yang mana kita patut beli, yang standard ke yang digital? So tak ada CD ni penting sangat ke? Okay, kalau macam kita tahu, kalau yang CD punya kita boleh beli CD di mana-mana kedai official Sony ke, atau di mana-mana kedai game yang menjual game PS5 lah. The good thing is kalau kita ada tempat optical disc tu, kita boleh main game PS4, iaitu CD game PS4, PS4 juga dekat dalam konsol PS5 tu lah. So kita nampak kat situ, itu adalah advantage dia. So the good thing is kita ada CD, kita boleh main game PS4 dan game PS5 lah. But when it comes to digital edition, kita tak boleh buat semua tu sebab dia tak ada tempat CD. So semua game hanyalah bergantung pada download di dalam PlayStation Store sahajalah. Every game korang kena beli semua di dalam online, di dalam konsol dan di dalam PlayStation Store sahaja. So limited yang sangat kuat lah. Sebab compared to CD, kita boleh beli CD di mana-mana third party seller, and kita boleh beli second hand kan, kalau kita nak dapatkan yang murah sikit ke, nak kita nak tukar CD dengan member ke. Kita kena tahu satu benda, digital ni masalah dia bila kita beli sesebuah game tu, kita tak boleh jual balik. Itu kelemahan yang sangat besar lah kalau kita guna digital edition ni. But the good dia is kita boleh main game dengan mudah dan cepat. Sebab bila kita guna download, dia tak perlukan CD ataupun apa-apa requirement, just open the console and play the game lah. So ada orang bagi dia nak senang kan, so dengan melakukan proses begitu senang lah untuk kita buka game, tutup game and nak tukar game cepat-cepat semua boleh buat dalam masa sekelip 1 saat 2 saat je lah. Compare to CD, kau kena tukar CD, masuk balik game lain, so makan masa. And the bad thing is sebab CD, kalau CD tu calak, boleh game tak boleh play, boleh ada CD calak yang tak boleh main. Kalau CD ni kita kena jaga lah, tapi digital tak payah. Digital dia dalam konsol, so just guna and dia tak ada masalah rosak lah kan. Tapi macam aku cakap tadi, majority maybe orang akan pilih CD. But kalau korang tak don't mind dengan about kita jual game ni, kita nak rasa pegang game tu fizikal, ada orang dia nak bayar mahal-mahal je nak rasa, ada orang dia tak don't mind, dia tak kisah. So kalau jenis yang tak kisah dengan semua tu, go for digital pun memang okey je. Sebab tak lama lagi aku rasa semua pun akan beralih ke dunia digital. Sebab PC gaming pun semua game main digital, dalam Steam, dalam Epic Game Store kan. So era digital ni pun mungkin akan datang slowly but surely on the console, maybe in the next 5 years or 10 years.